Soalan yang seterusnya, boleh tak Ustaz huraikan jenis-jenis rezeki yang Allah qadakan untuk kita? Apakah pesanan usaha manusia dalam mencari rezeki? Saya kalau nak kupas rezeki, tuan-tuan, panjang juga. Rezeki yang Allah bagi kat kita, tuan-tuan, dia ada 8 saluran. Masa ada lagi tak? Ya? Ada lagi lah. Tuan-tuan boleh balik buku satu tak? Ha? Pasal soalan panjang. Tuan-tuan, rezeki yang Allah kurnia kepada kita, tuan-tuan, dia ada 8 lebuh raya hak turun tu. Saluran rezeki turun daripada Allah ada 8. Sebab tu kadang-kadang, tuan-tuan, kita tengok, ya Allah, dia kerja siang malam, siang malam, siang malam, tak kaya-kaya. Mungkin dia cari lebuh raya rezeki turun tu tak jumpa. Kadang-kadang, tuan-tuan, kerja sikit je. Ya Allah, anak 10 orang, bini 3. Bukan saya lah. Bini 3 dia boleh jaga. Ya Allah, makan selamberok. Tidur pun lena. Rupanya rezeki Allah bagi kat dia, murah. Okey, tuan-tuan. Tuan-tuan nak tahu tak rezeki yang 8 ni? Puasa kalau nak tahu, kena main lain lah. Main lain lah. Saya atas penganjur. Kalau rezeki kata, okey, okey. Macam mana? Boleh tak? Kan, cikgu? Ha? Boleh. Boleh? Boleh lah. Hampa ni memang nak tahu sungguh. Nah, masa lebih sikit boleh nak? So, ambil masa lebih, dia pun tak panggil tau. Yang pertama, tuan-tuan, dia panggil rezeki. Rezeki. Rezeki yang dijamin. Rezeki yang dijamin ni, tuan-tuan, bila yang Allah bagi, semasa kita, Allah tiupkan roh, semasa umur, usia kandungan kita, 6 bulan, 2 lahzah. Waktu tu, tuan-tuan, ibu yang mengandung, maka baby yang ada di dalam perut, janin tu akan disenyawakan, dibubuh nyawa, tuan-tuan. Hidup. Ketika tu, tuan-tuan, ada 4 perkara yang Allah SWT bagi. Yang pertama, umur dia berapa? Allah tetap siap dah. Yang kedua ialah jodoh dia. Duk kepung orang Johor, dapat sebelah rumah. Duk kepung orang sebelah rumah, tak dapat, dapat orang Melaka. Jodoh, tuan-tuan. Apa bisa kepung tak? Okey. Yang ketiga, tuan-tuan, celaka atau bahagia kita. Maksudnya, akhir esok ni syurga ataupun neraka. Macam itulah. Yang keempat, tuan-tuan, ialah rezeki kita telah dijamin oleh Allah berapa-berapa-berapa. Selama umur hidup ni, berapa trailer. Ada yang orang dapat rezeki dia, tuan-tuan, 1.6 bilion. Rezeki hidup dia lah. Yang pasti tak faham lah. Artinya rezeki seseorang manusia ni telah pun dijamin oleh Allah. Kerja ke tak kerja ke, Allah bagi rezeki. Macam di Kuala Lumpur tu, gelandangan kan. Orang yang bagi hari-hari orang yang bagi makan. Kerja tak? Itu contoh, tuan-tuan. Yang kedua, tuan-tuan, dia panggil rezeki kerana usaha. Hak ni, kerja banyak, dapat banyak. Kerja sikit, malas, dapat cara malas. Hari ni tuan-tuan ada niaga lah apa, tuan-tuan tengok, kalau usaha lebih, dapat lebih. Usaha kurang, dapatlah kurang. Itu atas usaha kita, berlebih kurang. Orang motong getah, tuan-tuan, simple. Lepas subuh dia pergi motong, dia balik pukul 9, tuan-tuan. Lepas tu dia duduk kedai kopi. Dia duduk kedai kopi, dia kenal kopi ready mes cawan tu, tepuk meja, melambung cawan, tuan-tuan. Pukul 9 dia bang. Rupa-rupanya, tuan-tuan, antara subuh sampai pukul 9 tu, dia boleh 300 pokok motor. Kerja sikit, tapi dapat banyak. Tapi dia tu hak skrap mahal lah. Kalau orang hak sebelah skrap murah tu, payahlah sikit. Yang ketiga, tuan-tuan, rezeki kerana bersyukur. Rezeki kerana bersyukur. Kita bersyukur dengan apa yang Allah bagi kat kita, Allah tambah lagi. Bersyukur ni apa? Terima kasih. Bahasa kita kat terima kasih lah. Tapi bersyukur yang sebenarnya, kita guna apa yang Allah bagi tu, derma, sumbangan, nafkah anak isteri. Itulah tanda kita bersyukur. Kita mengagihkan, menafkahkan yang sesuai dengan tanggungjawab kita. Allah sebut dalam Quran, Allah sebut dalam surah Ibrahim, tuan-tuan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Surah Ibrahim ayat 7.
La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu bersyukur dengan nikmat aku, la azidannakum, aku akan bagi lagi, aku akan bagi lagi. Wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu tidak bersyukur dengan nikmat yang aku bagi, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab tu pedih. Tu ancaman Allah. Tuan-tuan biasa tengok kucing. Kucing. Kucing ni tuan-tuan, kucing ni jinak. Bulu dia cantik, binok, jinak pula tuan-tuan. Muka dia kembang elok. Dia senyum pun tuan-tuan, cantik tuan-tuan. Tuan-tuan sayang tak kat kucing ni? Dia akan tidur atas katil sama dengan kita. Dia akan makan sepinggan dengan kita. Betul tak? Kadang-kadang kita tengok TV, dia pun duduk sebelah atas sofa tengok TV. Sebab apa? Kita sayang dia. Tapi kita makan kucing tak? Tak. Ayam pula, ayam. Ayam berlemoy, tidur mata pokok. Duduk ikuti, ikut acak. Kan? Berak, tinggal. Tak macam kucing. Kucing berak, kembuih. Lepas tu pula kaki ayam. Kan? Kita tak pernah tak ayam atas kaki kan? Tapi ayam kita makan. Betul tak? Saya bukan nak cerita tu sangat. Saya nak cerita kucing yang jinak, dia nak makan apa kita bagi. Dia nak makan ayam, kita bagi ayam. Dia nak makan ikan bawal, kita beli ikan bawal. Betul tak? Sebab kita sayang. Tu. Ayam pun sama juga. Kan? Ayam kita bagi makan, kita tabuk makan, dia berebut. Dia berebut sama-sama dia tu, berebut. Berebut tuan-tuan tahu tak berebut? Sampai melompat, melambung, terbang. Siapa yang berebut makanan macam ayam. Tapi dalam banyak-banyak ayam tu tuan-tuan, ada 3-4 ekor ayam dia tak berebut. Ayam ni ayam jinak. Ayam sabung ada 3 ekor. Ayam piru ada 1 ekor. Dia tak berebut, dia main kat tuan. Dia main kat tuan, dia minta kat tuan. Cak, cak, cak minta. Agak-agak kita nak buat apa? Kita akan hulur tapak tangan kita ni dalam bekas gandum. Lepas tu kita akan bagi di tangan, betul tak? Sebab ayam ni jinak, dia tak berebut, dia tak boleh makan. Kita bagi atas tapak tangan. Ayam ni makan sekenyang-kenyangnya. Itulah simbolik dia tuan-tuan. Allah pun sama. Kalau kita jinak, Allah bagi. Kita jinak, Allah bagi. Sebab Allah sayang kepada orang yang jinak kepada Allah. Tapi kalau kita liat, tengok tuan-tuan. Berpeluh hari-hari kerja, keluar sebelum subuh, balik lepas isyak. Tak kaya-kaya pun, tak senang-senang pun tuan-tuan. Muka minyak ya tuan-tuan. Bukan kata pada tuan-tuan lah, sahaja sebut. Itu rezeki yang ketiga. Tiga cukup pun. Boleh tak? Penuh kok. Penuh lagi. Rezeki yang keempat, dia panggil rezeki yang tak diduga, tak terduga. Tuan-tuan biasa baca ayat 1000 dinar. Kan? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha baligh amrih. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Ayat inilah dalil bukti bahawa Allah bagi rezeki kadang-kadang tidak disangka. Macam mana tidak disangka? Tiba istilah kita deriang runtuh lah, macam tu lah. Pin ajak tiba-tiba orang huluk 3,000 contoh. Kan? Kita pergi rumah siapa-siapa, dia adalah zakat-zakat tu, kita pun tak tahu. Rupa-rupanya dia keluar zakat 500 orang. Yang ni yang tak disangka. Tak disangka tuan-tuan. Rezeki yang kelima. Rezeki yang kelima kerana beristighfar. Tu. Faqultu astaghfirullah. Astaghfirulakum. Artinya siapa yang bersyukur dengan nikmat Allah, siapa yang beristighfar, kan, mengampunkan dosa, memohon keampunan, Allah akan tambah rezeki. Duduk saja-saja dalam kereta tuan-tuan. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Itu contohnya. Ikutlah istighfar banyak. Dia ada sayyidul istighfar dan istighfar yang lain-lain. Tuan-tuan istighfar je. Mohon keampunan Allah bagi. Allah bagi. Allah bagi. Allah bagi tuan-tuan. Itu yang kelima. Yang keenam ialah rezeki kerana menikah. Nikah tu kena sebut seluruh. Rezeki kerana berkahwin. Tu.
Kalau tak kahwin lagi ataupun masih solo, kahwinkanlah, maka rezeki berkahwin Allah bagi. Tu. Seorang, kita kata seorang lelaki lah, dia dapatlah isteri pertama, maka dapat rezeki dia dengan sebab dia berkahwin. Kalau tambah seorang lagi, tak orang ni jawab lah. Tambah isteri yang kedua, rezeki isteri kedua pula, berkahwin kedua. Tambah yang ketiga, kuih jeli. Tambah yang keempat, kalau lah empat bini ada rezeki lagi banyak, tuan-tuan. Tapi saya bukanlah suruh tuan-tuan perempuan kahwin lah. Nak habang kata fadilat dia. Mana fadilat dia? Allah, fadilat dia tuan-tuan, dalam satu hadis Nabi SAW bersabda, raka'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina raka'ata minal azb. Itu hadis tuan-tuan. Nabi kata dua rakaat orang yang berkahwin lebih afdal daripada 70 rakaat semayang orang yang bujang. Lebih, bukan 7. Lebih 70 rakaat semayang yang orang yang bujang. Nah, abang kata hak ni semayang kerana tak kahwin, duduk seorang dia. Yang ni kahwin dah. Kan? Isteri dia pun hidung mancung, pipi bak pauh dilayang, betih bak gunting padi. Kan? Yang ni ada isteri seorang. Yang ni hak tak ada isteri. Lebih yang hak ada isteri ni, lebih 27 rakaat daripada orang yang sembahyang seorang. Tu baru seorang. Kalau dua, 140 kan? Tak tahu tuan-tuan kira lah tu. Tu fadilat tuan-tuan, fadilat. Tapi macam perang Iraq dengan Amerika tu, padan dengan seorang je lah. Rezeki kerana berkahwin. Yang ketujuh ialah rezeki kerana anak. Anak kan? Keluar seorang. Rezeki anak Allah dah ada dah. Kadang-kadang kita dapat rezeki tu, kita tak tahu rezeki kita ke rezeki anak. Kita dapat lah. Kita motong, no, motong kan, dapat. Dapat. Rezeki hak kita motong tu mungkin sebahagian je hak kita, sebahagian lagi hak anak. Rezeki kerana anak. Kalau anak sampai 12 orang, rezeki untuk 12 orang. Yang kelapan, yang terakhir ialah rezeki kerana sedekah. Kan? Sedekah sama makna dengan sumbangan, wakaf dan yang lain-lain lah. Hebah dan sebagainya. Rezeki kerana bersedekah. Kita banyak sedekah, dapat banyak. Kalau sedikit sedekah, dapat sikit. Tuan-tuan biasa mengai kan? Mengaikan. Pergi mengaikan tuan-tuan, bubuh umpan kecil, agak-agak ikan besar mana dapat? Hampir tak biasa mengai ni. Saya tuan-tuan cukup suka mengai, tapi mengai di market. Bawa duit dengan sempit plastik. Tuan-tuan, umpan kalau bagi banyak, bagi kecil, dia akan dapat ikan kecil. Kalau tuan-tuan bagi umpan besar, dia akan dapat ikan yang lagi besar. Sama juga tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi kepada kita ni mengikut sedekah kita. Sedekah banyak, dapat banyak. Sedekah sikit, dapat sikit. Saya ada dua orang tuan-tuan, yang mana seorang orang Kulim, seorang lagi orang Sungai Kecil Ilir. Sungai Kecil Ulu. Dua orang ni tuan-tuan, saya duduk heran. Mereka tak kerja apa, tapi duit sentiasa ada. Dan saya biasa tanya tuan-tuan, biasa tanya mereka lagu mana yang kata duit banyak ni. Kan? Yang kata senang sedangkan tak kerja apa. Mereka ada tip yang saya dapat, lagu mana duit nak jadi banyak. Tapi saya tak boleh cerita lah ni, buat masa habis lah. Kalau nak akan datang lah pula, insyaAllah. No? Okey tuan-tuan, itu soalan yang kedua tadi. Boleh tak ustaz huraikan jenis-jenis rezeki yang Allah qadakan, tunaikan untuk kita? Apakah peranan usaha manusia dalam mencari rezeki? Okey, saya hidang pada tuan-tuan dan juga pada yang tanya ni, ialah 8 saluran rezeki yang Allah turun kepada kita.